ataupun dikenali dengan Sarjan Zuraidah. Ya. Berapa umur puan ya? Umur saya 52 tahun. 52 tahun. Okey. Puan ada membeli produk daripada MXB International Holding Sdn Bhd. Betul. Puan beli produk apa ya? Lagi? Saya pakai wristband. Wristband. Stocking. Seluar. Dengan seluar. Seluar ya. Okey, sebelum puan gunakan produk, puan ada masalah apa? Oh, macam-macam masalah. Apa ni, migraine, badan letih, macam mana darah tinggi, kaki kebas, tangan kebas. Tangan kebas ya. Okey. Puan dah guna produk apa lama? Dah guna 12 hari. 12 hari ya, 12 hari daripada mula kita jumpalah. Okey. Lepas puan guna produk selepas 12 hari ni, apa kesan yang puan nampak bagus? Oh, kesan je saya kencing lawas. Lepas tu migraine kalau tak pukul 12 ke atas dia dah cucuk. Kepala dah kena cucuk dah. Pening lah, tak boleh buat apa, kerja tak boleh buat. Alhamdulillah saya dah nampak perubahan dia. Berbaloi yang saya beli produk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Jadi apa saranan puan pada kawan-kawan di luar sana? Saya sarankan yang pada yang sakit tu jangan sayang duit lah. Kita cuba pakai dulu baru kita tahu. Jangan dengar cakap orang lah. Saya sendiri sakit, saya cuba, saya pakai. Alhamdulillah. Sekarang saya boleh buat kerja dengan berjalan lancar. Alhamdulillah. Tak terganggu kerja. Terganggu sebab sakit kepala. Alhamdulillah sakit kepala. Lepas tu buah air kecil pun kerap. Kalau sekali buang banyak, sekali. Puan kerap minum air? Kerapkan minum air. Nampaklah perubahan diri saya. Stokin ada jemur? Stokin ada jemur? Stokin saya jemur pukul 8 ke 12 tengah air. Alhamdulillah. Seperti yang diberitahu. Alhamdulillah. Terima kasih puan. Semoga Allah berikan kesihatan yang lebih sempurna, insyaAllah. Ya, di samping kata bila dah sihat ni boleh buat amal ibadah kan? Saya pun bersyukur. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Yung. Sama. Saya dah cuba macam-macam lah. Yalah. Hari ni yang rasa lega. Perkara kecil je tu. Sebab saya rasa kewajipan saya sebagai orang Islam untuk membantu kan? Terima kasih. Yalah.